guys, okay, for today's video I akan share dengan you all barang-barang yang I beli kali ni daripada ecoshop. Kalau nak tahu apa barang baru yang kali ni I grab daripada ecoshop, jom. Sebelum tu make sure pergi bawah subscribe channel dulu, okay? Sebenarnya barang-barang yang I beli ni dia barulah kat ecoshop yang biasa I pergi, and I rasa macam excited bila first I tengok benda-benda ni. Terus I grab ambil terus bayar je. And first kali apa yang I beli kali ni, stiker ni, ini kan sebenarnya paling excited. I rasa macam berbaloi gila. Selama ni dah kita tengok ada orang DIY lah, buat printer lah, tampal situ sini kan. Sebenarnya tak perlu pun keluarkan RM2.10 je, you boleh dapat stiker yang banyak gila macam ni. Okay, lupa nak bagi tahu, sebenarnya ini stiker untuk barang-barang dapur. Kadang-kadang macam ada orang nak organize dapur ke apa kan. Ya Allah, kenapa lah budak-budak ni kan bawa motor macam ni sekali. Biasanya kadang-kadang kita nak organize dapur, kita nak letak dalam bekas, macam contoh bekas bali, bekas spaghetti ke apa kan. Ada orang buat DIY yang macam printer lah, pakai printer, pakai air lah, apa tampal-tampal. Tak perlu pun sebenarnya, modal dia RM2.10 je. You all beli. I tak tahu sebenarnya ecoshop ada jual benda ni. Baru first time I nampak. And kali ni I ambil dua sebenarnya. Yang satu ni stiker dapur, satu ni lagi untuk kitchen lah. Untuk dapur ni sebenarnya dia tulis macam pulut hitam, pulut merah, bali, tepung gandum, tepung suji, tepung penaik, oregano. Macam yang kitchen label ni kan, dia tulis apa tau, spaghetti, macaroni, pasta, ala ini semua orang putih punya lah kan. But this one, dia ni lebih kepada macam barang yang biasa kita pakai kat dapur. Masa I beli tu, I ingat dia ada satu je depan macam ni. Sebenarnya tak. Dalam dia ni, dia ada 5 keping different product. Contohnya macam yang this one, dia untuk gula, kopi, ajinomoto, susu, Milo, cukup rasa, Horlick, Nescafe, garam, teh, cili kering. So banyak tau sebenarnya. Dia bukan yang sama 5 keping ni. And yang this one dia ada kismis, kerisik, cengkeh, bijan, gajus, and cantik gila. You boleh tengok pada sini, cantik sangat-sangat sebab colour dia hitam. Macam yang this one memang barang dapur lah, macam jintan manis, belacan, bawang tumis, macam confused, bawang tumis ada ke? Yang ni ketumbar, bunga lawang, jintan putih, ikan bilis. Sebenarnya banyak gila. That's why kenapa I kata you all tak perlu pun pakai printer-printer tu. Beli yang ni je dah cukup dah. I akan try satu nanti. Lupa dah bagi tahu you all, kat sini ada juga untuk susu Milo. Nampak tak? Dia besar sikit lah. Biasanya kan bekas untuk besar dia akan bagi besar. Untuk kecil-kecil ni biasanya dia akan letak kecil macam ni je. Yang this one jintan kan sebenarnya, tapi I tak tahu dia jintan manis ke jintan putih. Sekejap Kejap I nak fikir sekejap benda ni sebenarnya jintan apa. Baru I perasan kat bawah dia ni siap ada English word tau. Contohlah macam serbuk ikan bilis, dia akan tulis seasoning powder. Serbuk kayu manis, dia akan tulis cinnamon powder. I suka gila. I tak perasan sebenarnya. Contohlah kalau salah tak tahulah, my mum bising nanti. Okay, boleh ambil nanti kat sini satu stiker dia. And then tampal kat sini. Cantik kan? I macam suka sangat dengan benda ni. Tapi satu masalah dia untuk bekas yang you all beli macam ni, dia tak boleh tampal kat belah depan ni. Sebab apa, dia ni macam curve kan. Dia tak dapat macam stick tu betul. You kena make sure untuk tampal kat tepi macam ni. Yes, I suka gila benda ni. And I rasa macam berbaloi. Tak perlu lagi you all nak print ke apa. Beli macam ni je terus settle. And kita akan buka satu lagi. Macam yang tadi satu tu dia lebih kepada macam barang-barang dapur kalau kita masak kan. Yang this one dia lebih kepada macam spaghetti, macaroni. Dia ada barley, oats, mayonnaise, oregano. Lepas tu macam-macam lah ada kat sini. Tapi kan yang this one dia berbeza sikit. Sebab apa, dia terus bahasa English je. Yang macam tadi dia BM, so dia ada bahasa English bawah dia. Macam ada translator lah sebenarnya. But this one tak ada. So yes, this one I suka gila, okay. Benda ni berbaloi kalau sesiapa nak beli. And kalau sesiapa lebih kepada macam nak setengah, nak macam nak organize dapur bagi cantik, ada label-label kan, beli je yang this one. Next, apa yang I beli, ini Ganso punya apa, towel. Ada yang bagi tahu, bukan ada yang bagi tahu, I tengok kat Facebook macam kecoh gila lah pasal Ganso ni punya towel boleh cuci kesan-kesan macam terkena marker ke kat dia punya sofa. So ada yang claim sampai kata ini macam kain-kayangan lah. I tak nak sebut sebab apa, nanti ada yang marah. Ada sesiapa pernah try tak benda ni? Yang Ganso punya hand towel ni, betul ke dia boleh bersihkan barang-barang yang macam kotor ataupun macam sofa you kena cakar-cakar sikit ke boleh bersihkan? Tapi first bila I pegang benda ni, material dia memang bagus. I rasakan kebanyakan kalau ada material macam ni, dia boleh hilangkan habuk. Dia cepat hilangkan habuk. Contohlah macam atas meja you ada habuk, you sapu sekali je dia boleh hilang.
So I hope you all boleh try benda ni. Ada sesiapa kalau dah try boleh bagi tahu I macam mana result dia. Walaupun dia ni tulis ganso, tapi kat sini dia tulis SOKU. And satu benda yang paling I suka sebab apa, dia ada tempat pengampai ni, pengantung. Bila you pakai je, you boleh terus gantung. And yes, dari segi material dia memang I sangat-sangat suka. Macam lembut gila sebenarnya rasa dia. Next, apa yang I beli, spray ni. Sebenarnya spray ni I dah beli, tak tahu, 20-30 kali. Sebab apa, I rasakan paling-paling I suka dalam banyak-banyak lavender. Sebab apa, lavender ni bau dia fresh. Dia macam bau sabun. Kalau katakanlah macam vanilla ataupun lemon tu, bau dia macam terlalu kuat tau bagi I. And I paling suka kalau macam sembuh kat hall rumah ke apa, is lavender ni. Sebab apa, bau dia sangat-sangat fresh. So yes, this one tak perlu cerita lagi dah. Sebab apa, ini memang favourite I. I nak spray sikit. I suka gila sebab apa, bau dia macam sabun. So this one tak payah cakap lagi dah, super duper recommended. Next, apa yang I beli, this one. I sebenarnya tak perasan yang ecoshop sebenarnya dia jual backpack macam ni. And hari tu I nampak, and bag ni sebenarnya quite besar. Kita buka ni, tengok macam mana. I suka sebab apa, dia ni flamingo. Tengok daripada dia punya material sesuai untuk kita jadikan dia laundry bag. Sebab apa, bila I buka hari tu, I tengok dalam dia bentuk macam ni, dia ada satu zip. So, bila you dah pakai, ni baju-baju kotor ke apa boleh terus masuk dalam ni. Terus zip, boleh masuk dalam you punya luggage. So, yes, I suka. Sebab apa, kadang-kadang bila travel, you tak tahu nak letak baju kotor kat mana kan. And then you bawa sekeping macam ni je, dah settle dah. I rasa ini je size paling besar yang besar dia ada. Yang besar tak, yang paling besar dia ada. And yes, this one recommended. Next, apa yang beli, macam shaver ni lah. Usually lah kalau jual kat Watson ke apa, dia lebih kurang RM9. And kalau siapa yang memang guna benda ni, macam I biasanya I akan pakai untuk macam kikis baju. Macam baju macam ni kadang-kadang dia berbulu kan, I akan kikis. So you all boleh beli kat ecoshop je. Sebab apa, harga dia murah gila. Yang ni RM2.10. Next, apa yang I beli, ini Verona punya. I sebenarnya first time tengok Verona keluar yang this one. Biasanya I tengok yang satu jenis yang boleh ampai dalam kita punya almari, biasa tunjuk ada cangkuk tu. Kali ni I rasa benda ni baru. And yang this one sebenarnya floral. I nak letak dalam kereta. Dua untuk harga RM2.10. And I nak try satu. Ini sebenarnya fragrance beads, yang mana dalam dia ni macam ada biji-biji yang wangi tu. I rasa biasanya yang this one dia lebih wangi daripada yang biasa I pakai jenis cangkuk tu. Sesiapa pernah pakai tak yang this one? Nampak? So dia datang dalam beads macam ni. Ini kan mengingatkan I pada apa tau, zaman sekolah dulu kita ada yang jenis kecil-kecil yang dalam dia ada beads macam ni kan. Bila kita letak dalam beg ke apa kan, mak I bau dia sampai jiran sebelah boleh bau. Zaman sekolah dulu letak benda ni kat mana tau? Kat pencil case. Macam suka gila bau pencil case wangi kan. And I rasa dia sebenarnya benda yang sama. And biasanya lah beads ni akan tahan lebih lama bau dia daripada yang biasa. Okay, the last one, apa yang I beli, dua benda ni, benda Allah ni, sebenarnya dia lampu. Kita akan try dua-dua sekaligus. And I akan tutup lampu kejap. I pergi ambil bateri je Okay, first kita akan try yang ni dulu. Yang ni sebenarnya dia lebih kepada macam emergency light tau. And then you kena installkan bateri yang jenis kecil ni 3. Banyak jugalah bateri dia pakai sebenarnya. Tak dalam kereta ke, bila ada emergency untuk you pasang. Sebenarnya lampu dia quite terang juga. Nampak tak? Nampak? Contoh kalau emergency you boleh pakai lampu yang ni. Kalau lampu biasa, lampu yang kuat sikit. And then lampu yang untuk emergency. Okay, jom kita try. Lampu yang biasa, terang kan? LED dia banyak gila. You nampak tak kat sini? Ada hijau tu. Sebenarnya ini LED dia. Dia punya macam imbasan lah. And then yang this one. And then yang this one. Oh, sakit mata. Okay. So, bagi I, yes, benda ni kalau you letak dalam kereta, kejap buka lampu je. Especially kalau ada emergency, ataupun kalau macam you pergi camping ke apa, memang sangat-sangat bagus. And then bagi I, dia kecil, senang. Kalau macam you nak selit dalam bag pun dah boleh dah. So yes, this one I suka gila. Next, kita akan try yang lampu lagi satu ni. Ini sebenarnya macam torchlight lah. And satu benda I suka sebab apa, dia datang dalam bag yang sangat bagus macam ni. Zip boleh seal lagi kalau tak nak pakai. And then kita akan try kejap. Okay, yang this one dia pakai bateri AA. Ini sebenarnya dia very simple. Dia LED juga. Bila katakanlah you naik ke atas, dia akan pakai lampu yang atas ni. Contoh, kalau you nak pakai lampu bawah, turunkan ke bawah. Sebenarnya benda ni boleh juga kita gantung. Nampak tak dia ada tempat paku ni? I akan tunjukkan. Ini kalau kat atas, terang kan? Sampai hilang I punya gambar kat sini. And then kalau kat bawah, macam ni lampu dia. So bagi I memang bagus gila. And terus, tapi this one macam panas sikit lah kat bawah dia. Satu benda yang I perasan lah, untuk this one, dia panas kat sini.
ada sikit rasa panas dia. Tak tahu kalau pakai lama mungkin dia akan rasa macam bahang dia lah. Dia bukan panas, dia macam ada bahang sikit. I sebenarnya bila lampu panas ni, I teringat tau, masa kecil-kecil dulu pernah lah pergi museum. And then dia dah tulis lah, jangan pegang lampu tu. Bila I pegang lampu tu, panas gila, melecur tangan I. So that's why bila I tengok lampu panas ni, I macam scary jugalah, macam fobia juga. So yes, I suka dengan benda ni, especially kalau kat rumah lah. I banyak beli benda ni khas untuk kalau macam tak ada lampu boleh pakai. So that's all barang-barang yang kali ni I beli daripada ecoshop. I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, and share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all. Kali ni I beli daripada ecoshop MTC.